Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Apa khabar warga kasar yang saya kasih sekalian Semoga semua kita berada dalam rahmat Allah subhanahu wa ta'ala Dalam keberkatan Ramadan yang diberkati Allah Ramadan Karim Mudah-mudahan sentiasa kita beramal dan menjaga Ibadah puasa kita pada siang hari Dan menghidupkan ibadah pada malam hari Tuan-tuan sekalian, pada pagi yang mulai ini saya ingin berkongsi sedikit peristiwa satu peristiwa yang berlaku zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam di mana sahabat datang mengadu seorang sahabat datang mengadu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa dia terkena gigitan kala jengking ya lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam menjuruh dia supaya membaca suatu doa ya pada petang hari supaya mengelak daripada terkena dengan Uh, musibah atau yang penyakit ataupun kal sengatan kala jengking atau musibah pada malam hari eh, maka Nabi SAW menjeruhnya eh, sentiasa membaca auzubikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq auzubikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq Tatas kalian ya maksudnya aku berlindung dengan kalimah sempurna kalimah Allah yang sangat sempurna daripada sebarang keburukan yang diciptakan dan ternyata bahawa setelah sahabat ini membaca pada setiap petang ya dia dan keluarganya tidak lagi terkena dengan musibah sengatan binatang bisa pada waktu malam dan disebut bahawa ini di antara amal-amalan yang baik yang boleh kita lakukan bagi mengelak sebarang musibah Tuan-tuan sekalian kita masih lagi dalam pandemik Covid-19 dalam situasi begini pelbagai ikhtiar telah pun dibuat sama ada dalam usaha kita untuk menangani dan menurunkan kadar wabak penyakit tersebut. Namun apa yang jelas bahawa kini seolah negara kita berada pada gelombang yang keempat. Peningkatan semula muta akhir ini sangat membimbangkan terutama beberapa negeri yang sebelum ini kadar yang sangat rendah. Dan ini membuktikan kepada kita bahawa COVID-19 ialah satu wabak yang sangat mudah berjangkit dan sangat mudah terkena mungkin di kita tidak mematuhi sepenuhnya SOP yang telah ditentukan seumpama berada dalam eh, jarak yang dekat dan tidak memakai face mask dan seumpamanya walaupun pun sebagai manusia kita mematuhi peraturan-peraturan SOP yang ditentukan namun kita juga harus mengakui bahawa eh, ada berbagai kelemahan-kelemahan terutama dalam hubungan kita dengan rakan-rakan hubungan kita dengan rakan sekerja eh, dengan rumah tangga dan sebagainya oleh kerana wabak ini berada dalam komuniti, masyarakat, maka tentulah kita berdoa pada Allah Ta'ala di samping kita berusaha supaya kita semua dielak daripada wabak tersebut. Dan kita boleh bayangkan kalau sekiranya ada seorang atau dua orang yang positif COVID ya, datang ataupun uh, datang bersama-sama menyebabkan risiko kepada semua yang lain. Oleh kerana itu saya mengambil kesempatan, kalau sekiranya ada di antara kita yang demam, yang tak begitu sihat, Ya, saya cadangkan bahawa dia tidak datang ke pejabat ya kerana uh, boleh mendatangkan risiko kepada orang lain dan kesannya sangat besar. Ya mungkin berpuluh jabatan-jabatan terpaksa ditutup sekiranya uh, dia hadir. Kalau sekiranya kita tak sihat, kita demam, ya, batuk dan sebagainya, saya cadangkan bahawa terus buat lakukan pemeriksaan. Ya supaya paling tidak kita mengelak keluarga kita, anak-anak kecil daripada terkena wabak ini. Yang kedua, Walaupun kita akui bahawa kerja kita memang tidak akan habis sampai bila-bila Tetapi ya, kalau sekiranya kita dalam keadaan situasi yang kita tidak sihat Kita datang mesyuarat dan seumpamanya menyebabkan risiko jangkitan akan melibatkan orang lain Dan ini implikasi yang besar menyebabkan jabatan ataupun kementerian terpaksa ditutup Pusat-pusat ya, akan terpaksa ditutup Jadi oleh kerana itu kita melihara peraturan, peraturan SOP yang ditentukan di samping itu, dengan penuh penjagaan kepada peraturan SOP yang ada, ya, maka kita sebagai seorang Islam kita ada Allah, kita ada Tuhan dan kita tahu bahawa semua penyakit ya, turun bersama dengan penawar, liku lidah indawaun. Setiap penyakit itu ada ubatnya. Ya. Ubat itu dalam dua keadaan, yang pertama ubat untuk merawat, yang kedua untuk ubat untuk mencegah ya ubat untuk merawat sebagaimana yang kita tahu ya di pelbagai jenis apa masih menyediakan pelbagai jenis ubat hasil kajian-kajian penelitian dan sebagainya termasuklah vaksinasi yang telah diperkenalkan dan kita semua sedang berusaha sedang mengambil vaksinasi tersebut kepada mana-mana warga kasar yang belum mendaftar pastikan anda mendaftar ya supaya kita ya, dapat masuk dalam senarai untuk divaksinasikan tapi yang kedua aspek yang kedua ialah bahawa kita juga menyedari sebagai makhluk yang lemah kita terpaksa mohon perlindungan kepada Allah yang Maha Kuat sebagai makhluk yang terdah kepada pelbagai musibah kalaulah tanpa perlindungan daripada Allah subhanahu wa ta'ala tanpa rahmat Allah subhanahu wa ta'ala setiap waktu sebenarnya kita terdah dengan pelbagai musibah maka kerana itu doa-doa ini di antara doa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ada ayat yang Allah sendiri turun dan Allah suruh kita mohon, kita baca, kita minta lindung. Seumpama kita minta lindung daripada ya, musibah, na'udzubikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Ya, mungkin ya di antara kita boleh ya, telah pun membaca, telah pun beramal dengannya, tapi mungkin juga anak-anak kita, keluarga kita belum membacanya dan belum beramal dengannya. Maka hari ini pada pagi mulai ini ya, saya ingin menyarankan bahawa kita membaca zikir tersebut pada setiap hari pagi dan petang. Di samping zikir yang biasa saya sebut dahulu iaitu Bismillahirrahmanirrahim, -la, la yadurru ma'asmi syai'un um fil ardi wala fis sama wa oh, al alim. Ya bismillahillazi la yadurru ma'asmi syai'un um fil ardi wala fis sama wa oh, al alim. Hendaklah kita baca tiga kali pada waktu pagi dan tiga kali pada waktu petang yang suruh kita bukan menteri, bukan ketua jabatan, bukan kerajaan tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah yang dapat wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Bila baginda menyuruh demikian, kita harus memahami bagaimana perintah tersebut surah itu ialah untuk melindungi kita daripada sebarang darurat, sebarang mudarat. mudarat datang daripada atas, ada mudarat yang datang daripada bawah. Ada mudarat yang datang depan kita dan belakang kita dan kiri kanan kita. Dan kita tak tahu eh ya, mudarat yang dapat kita lihat dengan mata kasar ya seumpama berlaku pelbagai eh, musibah yang kita tengok kemalangan jalan raya, ya, runtuhan bangunan atau atau mudarat yang kita tak dapat lihat dengan mata kasar kita, seumpama amalan sihir, ya seumpama uh, COVID-19, seumpama pelbagai benda-benda ya, lain yang di alam ghaib sebab kita tahu sebagai seorang Islam ya alam ghaib jauh lagi besar daripada alam zahir ya alam ghaib jauh lagi luas ya lagi sophisticated lagi canggih berbanding alam yang zahir bilangan manusia dengan jin jauh lebih besar Ini sebah seorang manusia 9 jin dan 90 para malaikat dan menunjukkan kepada kita bahawa di alam ghaib itu ya pelbagai benda yang kita langsung tidak mengetahui Ya, maka kita mohon pelindungan daripada Allah Subhanahu Wataala. Tetapi sekalian bayangkan Covid 19 ini merupakan satu musibah yang melanda dunia. Negara yang hebat, negara yang canggih, negara yang hebat tamadunnya, perubatannya juga terkena wabak tersebut. Apatah lagi negara-negara yang sedang membangun, negara-negara yang miskin, yang lagi terdedah dengan bencana yang sedang melanda dunia ini. Dan ini membuktikan kepada kita bahawa hebatnya Allah Subhanahu Wa Taala, agungnya Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagai makhluk yang lemah, maka kita mengambil kesempatan pada hari yang mulia ini untuk sama-sama kita beramal dengan zikir yang diajar oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Akhirnya saya menyeru kepada semua kaki tangan, semua kerja pak warga kerja kasar supaya melaksanakan tugas dengan sebaik mungkin. Jaga integriti kita, jaga akhlak kita, jaga amalan kita supaya kita akan uh, melakukan suatu perkara lalu kita menepati apa yang telah digariskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala oleh jabatan kita peraturan peraturan negara kita seluruhnya sekian wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh